berapa banyak baju you? Baju you, baju you, baju you, baju you. Ni je baju I. Apa hal? Kalau you ambil pembarising berapa inci sejaknya tempat ni, bandingkan tempat ni. Ini, you cakap nak cakap ini je barang you, yang ke atas tu macam mana? Sebenarnya kita tengah nak pindah rumah kan, so masalah tu lah rumah pun dalam keadaan macam store ke apa ni macam tu. So bila nak susun-susun barang dia, barang saya banyak, bayang. Bayang apa bayang? Barang you yang banyak. Nanti kita pindah, nanti kan I organize baik-baik. Kita kongsikan space tu, kita bahagikan sama adil dan sama rata. Sebelum kita kahwin dan lepas kahwin, apa perbezaan dia? Dulu kita tak berkongsi, sekarang kita dah berkongsi. Banyak benda pun kita kongsi. Kadang-kadang baju saya pun dia nak kongsi juga. Apa hal? Apa hal? Tak, saya terbiasa pakai baju yang selesa, maksudnya yang lebih besar dari saya. Macam sejuk, lepas tu rasa macam safe lah bila pakai. Rasa macam, wah, tak pakai baju pun ada rasa. Tapi itulah dia kan, berkongsi tu satu benda yang best lah. Tapi saya bengang, kadang-kadang baju jalan saya punya baju show dia pakai. Siapa? Bawa pakai rumah, saya bengang sebenarnya. Lepas tu diangkat ada kari. Nampak? Korang nampak tak? Baju perempuan sahaja. Tapi macam itulah kan. Kita kena tolong juga isteri kita. Suami mestilah kena tolong isteri. Isteri penat, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi pak-pak yang bawah ni berat. Isteri saya semua kat ringan-ringan kat atas. Okey. Sekarang ni saya tengah kemas-kemas di atas. Akim pula di bawah. Kamu tengok macam mana dia buat. Tapi yang pentingnya sekarang nak mengemas, nak pindahlah. Tengok banyak sangat barang. Barang-barang lagi, kain lagi. Penuh. Ada lagi. Ni, pindahan. Janganlah. Tak payah nak tipu ai. Konon-konon berat. Ada banyak pin sini. Ya. Merungut je. Nak bising je. Bukan bising. Geram. Baju dia berat-berat semua. So, pening kepala lah. Sebab bukan baju je yang kita kena fikirkan. Banyak benda. Masuk you je semua tu banyak. Eh, cantik sikit eh. Ha, ni saya apa-apa? Saya 7.5. Pandai lah. Pandai, betul lah. Kasut apa? Kasut you lah. Cing, boleh buka semua tu. Kasut you semua tu. Ni, buka. Ini satu saya buat apa? Simpan. Penat eh? Penat. Penat tak penat jugalah sebab kita excited juga. Betul. Sebab kita nak awal-awal jalankan benda-benda yang berat awal-awal dulu. Sebab nanti kuasa kan. Sikit-sikit pada tadi, banyak je macam keluar ni lah semua. Entah, makin banyak. Ingat, memang betul lah kita kena angkat benda-benda yang berat dari awal ni. Sampai nanti puasa, angkat berat habis. Pyong. I will support you 100 and... Kalau I haus betul ni mana? Haus betul? I kan ada. I umpama I yang mampu menghilangkan dahaga. Cia. You kan dah gemuk. Eh, perasaan you nampak ni. Kalau Adil rasa sama, boleh kahwin dulu tak? Betul, I care to you, Nenek. Alamak, internet dah habis lah, Ying. Aduh. Sayang, sekarang ni senang je kalau kita nak kongsi internet dengan keluarga ataupun gadget sehingga 6 talian. Wow. RM10 je sebulan dengan Digi Postpaid. Kalau begitu bolehlah kita kongsi, eh? Kongsi lah sikit. Mesti lah boleh. Thank you. Okay. Thank you. Digi, jom berinspirasi.